A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah pun memberikan nikmat kepada kita dengan kehidupan kita, dengan kesehatan kita, dengan pendengaran dan penglihatan kita, dan banyak lagi. Dan yang sebesar-besarnya adalah Islam dan iman yang telah pun diberikan kepada kita, dan kita menganut Islam sebagai agama yang benar, agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukurlah kita dan berterima kasihlah kita, bersalawatlah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi Muhammad yang telah pun bekerja keras, yang telah pun berjihad, yang telah pun menyampaikan risalah dengan amanah. Semuanya disampaikan kepada sahabat-sahabatnya dan diperturunkan kepada kita yang menjadi warisan kepada kita pada hari ini, yaitu Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mendengar ayat-ayat Al-Quran, mudah-mudahan kita membacanya dengan baik, memahaminya, beramal dengannya, dan berdakwah dengannya, insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala memberikan bantuan dan hidayah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan risalahnya, dalam menghadapi kaumnya yang musyrik pada awalnya, dalam berdakwah, dan sudah tentulah sebagai manusia, bashar, baginda juga mempunyai perasaan seperti mana yang kita rasakan juga, di mana kalau kita dibebankan dengan bebanan yang berat, mempunyai tanggungjawab yang berat, mempunyai masalah yang berat, mempunyai wawasan dan cita-cita yang tinggi, sudah tentulah perasaan ini menjadi berat dalam pemikiran kita, dalam dada kita, dalam hati kita, sehingga kadang-kadang boleh menjejaskan prestasi kita dalam amalan kita. Itulah Allah Subhanahu wa taala telah pun memberikan kelonggaran, yaitu melapangkan pemikiran dan dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan seolah mengurangkan bebanan yang dibebankan di atas pundaknya, di atas belakangnya. Inilah bantuan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berharap, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memberikan panduan, bantuan dan bimbingan yang sama seperti mana yang dicurahkan, yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana itulah kita sering berdoa supaya apa saja yang didoakan, yang diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah yang kita doakan. Ya, apa yang diminta supaya dijauhi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu jugalah kita minta dijauhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mau dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui pengenalannya, melalui sejarahnya, melalui kita memahami bagaimana sunnah-sunnah, bagaimana amalannya, bagaimana akhlaknya yang beliau hayati sepanjang hidupnya. Tidak ada lagi contoh yang paling baik untuk kita lihat, untuk kita ikuti, selain daripada contoh yang telah ditunjukkan, yang telah diutuskan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita memotivasikan diri kita dari hari ke hari untuk lebih mendekati sirah baginda. Bukan sekadar mengetahui susuk badan fizikal baginda, lebih-lebih lagi adalah akhlak baginda.
Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Aku dibangkitkan, diutuskan kepada kamu, kepada manusia adalah untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Artinya segala yang dicontohi di dalam hidupnya itu adalah sebenar-benarnya satu kebaikan, satu contoh yang baik untuk kita ikuti. Baginda melalui diberikan pengalaman dalam tempoh kenabiannya, dalam hidupnya, dalam masa yang singkat, hampir keseluruhan masalah yang akan dihadapi oleh manusia pada hari ini dan sehinggalah hari kiamat, supaya mereka dapat mengambil iktibar, mengambil contoh untuk menyelesaikan masalah-masalah mereka dalam hidup. Sama hidup sebagai seorang individu, hidup di dalam keluarga, hidup dalam masyarakat, hidup dalam negara, di mana baginda sebagai seorang bapa, sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang pendakwah, semuanya dicontohi. Kita janganlah hanya sekedar mengagung-agungkan kemuliaan baginda tanpa mendalami dan tanpa menghayati contoh-contoh tersebut dalam kehidupan kita. Sifat utama baginda sahaja, as-sidq, amanah, tabligh wa fatanah, itu sudah cukup sekiranya kita mendalami dan menghayatinya dalam kehidupan kita. Jujur, benar, amanah dalam segala urusan, amanah kepada masyarakat dan lebih amanah kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu menjalankan kehidupan ini, menggunakan nikmatnya dengan amanah, menyampai dalam bentuk contoh, dakwah bilhal, juga menyampaikan dalam bentuk nasihat, ceramah dan sebagainya, mengajak kepada kebaikan, mengajak kepada Islam sebagai agama yang selamat. Fatanah, iaitu kebijaksanaan. Inilah yang memerlukan ilmu, memerlukan pemikiran, memerlukan kesedaran yang mendalam tentang mengenali keadaan sekeliling dan mengambil keputusan yang terbaik untuk satu-satu perkara yang kita hadapi. Kerana itulah sentiasa kita mengharapkan bimbingan dan ilham yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, berasaskan kepada ilmu, berasas pada ilmu yang kita pelajari daripada Al-Quran dan Sunnah. InsyaAllah, mudah-mudahan dengan sedikit pengajaran dan tazkirah pada hari ini menambahkan motivasi kita untuk memahami dan menghayati Islam di dalam kehidupan kita sebagai satu cara hidup yang selamat bagi kehidupan kita di dunia dan akhirat, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.